Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Suara agak serak sikit. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad khatamal anbiya wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Marilah kita sama-sama mensedekahkan kepada muallif, penulis, pengarang kitab yang saya nak bawa pada hari ini, yang bernama Syekh Ali Muhammad Ali As-Sabuni, seorang ulama pensyarah, pentafsir daripada Arab Saudi, tetapi mempunyai pendudukan daripada negara Mesir. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, syukur pada hari ini, pagi subuh ini. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil hadis, Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu rahmatullahi ta'ala alaihim, man shallal bardaini dakhalal jannah. Al-bardan salatul subhi wa salatul asri. Yang memberi maksud, barang siapa yang mengerjakan solat di waktu keadaan sejuk, bardan. Bardan, solat yang dimaksudkan keadaan sejuk ialah solat subuh dan juga solat asar. Baik, kita memperihalkan tentang hukum memakmurkan masjid. Halaman muka surat 725. Bagaimana memakmurkan masjid itu salah satu daripada yang telah disyariatkan oleh Allah kepada kita mukmin, orang-orang yang beriman, ya. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, sepatutnya saya membawa kitab penawar penyuluh hati, tetapi saya terbawa kitab tentang ayat ahkam. Jadi saya membawa untuk kitab ini tajuk hukum memakmurkan masjid. Ma kana lil musyrikina ay ya'muru masajidallahi syahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Surah At-Taubah ayat 17 dan 18. Tidaklah layak orang-orang kafir musyrik itu memakmurkan atau menghidupkan masjid-masjid Allah, sedang mereka menjadi saksi mengakui akan kekufuran diri mereka sendiri. Mereka itulah orang yang rosak, binasa amalnya, dan mereka pula kekal di dalam neraka. Ini ada kisah, ayat ini ada kisah, ya, nuzul ayat. Hanya saja yang layak memakmurkan, menghidupkan masjid-masjid Allah itu ialah orang yang beriman. Man amana billah, orang-orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, wal yaumil akhir,
wa aqamas solah wa ataz zakah, di mana mereka ni golongan yang mendirikan solat dan menunaikan zakat dan tidak takut, wala yakhsha illallah, dan tidak takut melainkan kepada Allah. Dengan adanya sifat yang tersebut, maka adalah diharapkan mereka menjadi golongan yang mendapat petunjuk Allah. Maka secara lafzinya, ya'mur, ya'muru, kalimat imarah masjid mencakupi pembinaan dan pembaikannya, mencakupi pemeliharaan dan pelaksanaan ibadah kepada Allah dalamnya. Maka al-imarah maksudnya, al-imarah berkaitan tentang memakmurkan masjid Allah, dan tidak dibenarkan bagi Allah Ta'ala orang musyrik yang tidak layak untuk menghampiri masjid. Orang musyrik itu tidak patut membina rumah Allah. Mereka masih keadaan kafir dan menyekutukan Allah. Disebabkan memakmurkan masjid itu mestilah ada tuntutan pada orang yang memakmurkan masjid, mesti beriman dan cinta kepada Allah. Syaratnya nak bina masjid itu hendaklah dia ni di kalangan golongan yang beriman, ya. Orang yang mengingkar kepada Allah dan mengakui kekafiran, maknanya orang kafir tu, tuan-tuan, orang yang mengingkari kekafiran dan membuktikannya perbuatan mereka, ucapan mereka, mereka ni tidak layak memakmurkan rumah Allah. Orang musyrik ini amalan mereka tidak diterima Allah. Itu sebab yang kedua, kenapa tidak dibenarkan orang musyrik, orang kafir untuk memakmurkan Allah. Kerana amalan mereka tak diterima. Maka tempat mereka itu di neraka Jahanam. Dan apa yang mereka lakukan ini, mereka tidak akan keluar daripada api neraka, azab api neraka itu. Maka kalau mereka juga tidak diringankan hukuman sebab kekafiran dan kemusyrikan. Orang-orang kafir ini juga dijelaskan dalam kitab ini memakmurkan rumah-rumah Allah. Orang kafir ini kerana mereka selalu melaksanakan peribadatan selain daripada Allah. Peribadatan yang selain dari Allah ni, tuan-tuan, maknanya mereka musyrikin, dalam melaksanakan ibadat dan perintah Allah di rumah Allah. Maka disyaratkanlah daripada ayat ini, memakmurkan rumah Allah dilakukan oleh orang-orang yang beriman, orang-orang yang beramal soleh. Mereka inilah yang menunaikan salat, wa aqimus salah wa atuz zakah wa lam yahsha illallah, ya. Dan mereka itu laksanakan solat, menunaikan zakat, dan mereka ini bertakwa, wa lam yahsha illallah. Maksudnya takwa kepada Allah, sebenar-benar takwa. Lantas itulah syaratnya untuk memakmurkan rumah Allah Subhanahu wa taala. Dia memakmurkan rumah Allah ni yang akan dapat kebahagiaan dunia dan akhirat. Maka ayat yang diturunkan pada surah At-Taubah ayat 17-18 ni, saya tak mulakan dengan bismillah tadi. Surah At-Taubah memang tak boleh baca dengan bismillah di awalnya. Maka lil musyrikina ay ya'muru masajidallah. Ini jawapannya. Tidaklah layak orang kafir musyrik memakmurkan, menghidupkan masjid-masjid Allah. Tak layak. Ini dalilnya, ya. Dalam satu riwayat, sekumpulan Quraisy, di antaranya ialah Abbas ibnu Abdul Muttalib,
menjadi tawanan perang Badar. Lalu beberapa sahabat Rasulullah SAW mendatangi mereka sambil mereka musyrik. Ya. Sedangkan Ali bin Abi Thalib khusus mencela Abbas yang memerangi Rasulullah kerana memutuskan hubungan kekeluargaan. Kemudian Abbas menjawab, kamu menyebut-nyebut keburukan kami, tetapi kamu menyembunyikan kebaikan kami. Para sahabat kemudian bertanya, apakah kamu masih mempunyai kebaikan? Abbas bin Abdul Muttalib ni ya. Dia menjawab, ya, kami memakmurkan Masjidil Haram, memberi kelambu Kaabah, menyediakan minuman untuk jemaah haji, membebaskan orang miskin. Maka turunlah ayat ini. Ayat ini, maka nadil musyrikina ayya'muru masajidallah. Maka tidaklah layak orang kafir, musyrik itu memakmurkan, menghidupkan masjid Allah. Maka ayat yang sebelumnya dengan ayat selepas ini ada perkaitannya. Ayat ini memiliki hubungan dengan ayat sebelumnya, membicarakan tentang terlepasnya orang musyrik daripada orang mukmin serta beberapa keburukan dan kejahatan mereka, sehingga perlu ada pemisah daripadanya. Maka ayat ini, wa ma kana lil musyrikina ya'muru masajidallah, mereka menyebut-nyebut kebaikan mereka, sifat terpuji mereka dapat mengangkat derajat mereka. Mereka minum orang yang melaksanakan haji, mereka memberi minum orang yang melaksanakan haji, dan mereka memakmurkan Masjidil Haram. Ini orang kafir ni. Ya. Lalu Allah membantah dakwaan mereka tersebut dengan ayat yang saya bacakan tadi. Jadi asalnya mereka menganggap memberi minum air zam-zam kepada jemaah haji pada zaman Nabiullah Ibrahim dan Nabiullah Ismail memang tidak lagi dinyatakan secara khusus bahawa yang memberikan minuman kepada jemaah haji. Tidak ada pengkhususan. Siapa-siapa nak beri, ya. Tapi sampai ketika Nabi Muhammad SAW bersama sahabat-sahabat, maka ayat ini pun Allah Ta'ala turunkan. Maka tuan-tuan, perkara yang berkaitan dengan tafsiran ayat ini juga, yang dimaksudkan dengan masjid, ya, yang dalam ayat tadi, ayya'muru masajidallah, ya, dalam ayat yang sebut saya tadi, ayya'muru masajidallah, ya. Sebahagian daripada perkataan Masjidil Haram disebut ialah kiblat dan masjid yang paling utama di dunia. Maka ia sesuatu yang membawa ungkapan umum tetapi maksud yang khusus. Orang-orang musyrikin dilarang untuk memakmurkan masjid kerana kekufuran mereka, kafirnya mereka, sifat kafir mereka itu, tuan-tuan. Di dalam ayat ini dipertegaskan, menunjukkan kekufurannya jelas. Dia menyembah selain Allah, ya, bukan sekadar pengakuan, ya. Ketika mereka tawaf, mereka pengakuan, mereka mengelilingi tawaf. Maka dia katakan, aku sambut panggilanmu, tiada sekutu bagimu. Ya. Ketika bertawaf itu pula, labbaik Allah, kan, aku sanggup panggilanmu, aku terima ya. Ya. Maka orang kafir pada zaman ketika Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Ismail ada mengelilingi Kaabah. Mereka kata Allah Tuhanku, Allah. Tapi sebenarnya hakikat dari diri mereka itu menyembah berhala yang dikelilingi Kaabah tu. Nah, ini dijelaskan dalam kitab tafsir ni. Mereka ada 360 berhala dikatakan ada di mengelilingi Kaabah. Maka ketika itulah tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, hukum memakmurkan masjid terdapat hujah-hujah bahawa mereka itu mengelilingi Kaabah
menyebut labbaik Allah, tapi sebenarnya mereka tumpukan kepada penyembahan berhala yang dikelilingi Masjidil Haram, Kaabah. Di situ. Mereka juga membina beberapa berhala dikelilingi Kaabah. Abu Hayyan mengatakan perintah untuk memakmurkan masjid kepada orang mukmin mencakupi pembinaannya, pembaikan bahagian-bahagian yang rosak, memelihara kebersihan, mengagungkannya, menyediakan makanan atau minuman kepada jemaah, mengingat Allah, mempelajari ilmu dan menjaganya dengan perkara yang baik. Misalnya melakukan urusan keduniaan seperti perniagaan di masjid. Itu yang beriktikaf. Kemudian di dalam satu hadis, iza ra'aitumur rajula ya'tadul masjida fashhadu lahu bil iman. Hadis Rasulullah. Yang bermaksud, apabila kamu melihat seorang membiasakan dirinya ya'tadul masjid, membiasakan dirinya datang ke masjid, maka saksikanlah dia itu orang beriman. Tuan-tuan yang menjaga sembahyang 5 waktu dan juga menjaga akhlak dan menuntut ilmu di masjid, itulah kalangan orang beriman. Allah Ta'ala berfirman, fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Fa'asa, maka adalah diharapkan mereka menjadi golongan mendapat petunjuk. Ya, siapa yang tak nak mendapat petunjuk? Mestilah kita nak. Jadi sentiasalah hadir ke masjid Allah Ta'ala. Ya, dalam bulan Rajab, Allahumma inna nas'ulka Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Doa khusus untuk bulan Rajab, bulan Sya'ban dan bulan Ramadan. Walaupun kedudukan hadis itu adalah kedudukan hadis yang dhaif, tapi hanya beberapa periwayatan yang di satu dua periwayatan yang mengatakan periwayatan ini daripada menerima riwayat yang bersifat dhaif, ya. Orang beriman untuk menghapuskan keinginan kaum musyrikin yang berniat memanfaatkan amal mereka anggap besar dan patut dibanggakan dengan cara menjelaskan bahawa yang mendapatkan itu hanyalah orang mukmin yang hanya takut kepada Allah. Kena cakap. Jadi lantaran itu di Malaysia pun ada beberapa perkara berkaitan tentang pembinaan masjid-masjid. Maka di sini Allah SWT juga menggunakan perkataan la'alla, asa, fa'asa, wa la'allakum muhtadun. Moga-moga kamu di kalangan orang yang mendapat petunjuk. Fa'asa ayakunu minal muhtadin. Moga-moga kamu semua tu tergolong dalam golongan yang mendapat petunjuk. Maka perkataan asa dengan perkataan la'alla, ungkapan ini penuh dengan pengharapan orang mukmin sendiri sudah demikian halnya, lantas orang-orang musyrik yang sudah jelas kafir musyrik itu, apakah mereka mempunyai harapan berada di dalam hidayah dan kebahagiaan hari kiamat? Adakah mereka mendapat tempat kedudukan mereka di hari kiamat? Di sini jawapannya. Maksud memakmurkan masjid ini, man bana masjidan lillah kama hasi qata'atin banallahu lahu baitan fil jannah. Sebahagian ulama berpendapat memakmurkan masjid ini, membina, memelihara bangunan dan membaiki bahagian yang rosak ini, maknanya daripada memakmurkan masjid, juga daripada hadis Nabi, man bana masjidan lillah, barang siapa mendirikan masjid kerana Allah, sekalipun hanya sebesar sangkar burung,
kama hasiqata'atin, sebesar sangkar burung. Tuan-tuan ada tak mewakafkan duit untuk masjid? Ada kan? Ada kan iklan-iklan tertentu, ya, dalam situasi sekarang. Ada satu masjid, Masjid Al-Fatah di Kelantan, memerlukan dana 250,000 lagi untuk pembinaan seterusnya, untuk meletakkan batu konkrit di bahagian tempat sembahyang. Jadi iklan-iklan ni kita mampu 200 hantar duit ke bank mereka, ya. Jadi bukan tentunya bank Hong Leong Bank yang sendirian bahat yang tidak sebagai yang layak membina masjid. Mestilah bank Islam. Membuka akaun untuk bina masjid, setarafnya bank Islam, bank muamalat Islam, ya, bank rakyat yang diketahui oleh orang-orang beriman ni, yang mengatur akan pembelanjaan. Ada pula yang berpendapat bahawa yang dimaksudkan dengan memakmurkan masjid atau mendirikan solat, ya, ibadat dan amalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Maka di sini diletakkan bahawa daripada seorang penjelasannya, daripada memakmurkan masjid maknanya maknawiyun, yang merupakan tujuan untuk pembinaan masjid. Kedua pengertian ini dimulakan adalah daripada kata-kata kebanyakan ulama. Secara maknawi, membina dan memberikan dan menjaga kebersihan masjid, ya, membina, memakmurkan dan menyediakan makanan minuman untuk jemaah. Maka Al-Imam Abu Qadar Al-Jassas memaksudkan masjid dua pengertian: berkunjung dan berdiam diri di masjid, dan membina dan membagi bahagian yang rosak. Ya, yang berkaitan ayya'muru masajidallahi ini, sebagian ulama mengatakan yang hanya dikhususkan Masjidil Haram. Ini pandangan sebahagian ulama. Tetapi ayat yang ditujukan pada surah At-Taubah ayat 17 dan ayat 18 ini bersifat umum kepada keseluruhan jemaah di kalangan orang-orang beriman dan juga kalangan orang-orang kafir yang tidak mengetahui tentang peraturan membina masjid dan memakmurkan masjid. Maka sebagian ulama lain berpendapat bahawa yang dimaksudkan dengan masjid di dalam ayat ini semua masjid yang di dunia ini. Maka pandangan ulama yang katakan semua masjid di alam dunia ini, masjid di Malaysia, masjid di India, di Singapura, semua masjid yang perlu dimakmurkan, ya. Maka ayat innama ya'muru masajidallahi, ya, adalah dinyatakan oleh alim ulama tafsir sebagai bersifat umum. Maka masjid semua boleh kita nyatakan, ya. Maka Imam As-Sabuni rahimahullah, kerana ia bererti umum, menyatakan ia bererti umum memakmurkan masjid ini, mana-mana pun masjid di alam dunia ini hendaklah dimakmurkan oleh orang-orang beriman. Tidak patut orang-orang kafir masuk bangunan suci ini, sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Malik, ya. Adapun orang-orang musyrik yang masuk masjid ini akan diterangkan secara terperinci dalam perbahasan khusus. Maka tersebutlah persoalan hukum membina masjid minta bantuan orang kafir. Maka datanglah persoalan selepas ini, hukum membina masjid minta bantuan orang kafir. Sekarang kita masuk ke tajuk tu, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Maka dalam satu perbandingan pendapat ulama, orang bukan Islam tidak boleh
kita minta tolong. Kita orang Islam tidak boleh meminta tolong. Ini sebahagian pandangan ulama. Untuk membina pembangunan masjid. Termasuklah membina fizikal masjid. Maknanya luaran dalaman fizikal masjid. Ya. Secara zahir ayat adalah boleh. Sebab yang dilarang hanya penguasaannya, pemilikannya. Ya, maknanya orang kafir dilarang memiliki masjid. Maksudnya, di mana seolah mereka itu mengawas masjid. Adapun meminta bantuan kepada orang kafir dalam bentuk pekerjaan yang tidak ada hubungannya dengan penguasaan, seperti mengukir batu, memasang batu, tidaklah dilarang. Tuan-tuan, boleh? Tak boleh untuk tiang batu luar tu pagar? Boleh kasih orang buat. Tetapi kerana ia bukanlah pemilikan. Ya? Dia hanya tender kerja. Pembantu imam kita ni yang menjemput saya itu dia boleh juga memberi cadangan kepada jemaah, memanggil mana-mana yang ada kontraktor yang berpengalaman dan bagus dalam pembinaan masjid. Ya? Itu menurut sebahagian besar ahli fiqh. Sebahagian besar ahli fiqh dalam bidang ini. Ya? Maka disimpulkan di sini, perbuatan baik yang dilakukan oleh orang kafir tidak akan mendapat pahala lantaran kekufuran kemusyrikan. Okay. Tapi kalau mereka kata, aku macam Abu Abbas bin Abdul Muttalib menyatakan bahawa aku juga ada menyediakan makanan dan minuman dan memberikan air zam-zam kepada jemaah masjid. Itu perkara yang telah ditafsirkan tadi. Satu perkara yang telah ditafsirkan tadi. Jadi tidak boleh kita menggunakan kata tak beriman, tapi nak memberikan khidmat, memberi makan, memberi minum. Ya. Kalau bulan Ramadan nanti, ya, setelah kita tarawih, ya, ada sedikit makanan disediakan, letaklah ahli jawatan kuasa bahagian makanan dan minuman awal-awal. Ya. Ada kalanya orang yang ada ahli karyah surah Al-Maksum ini, belakang, jalan sana, jalan sini semua, ya. Dia ada ahli karyah, ada senarai nama ahli karyah, ya. Jadi hanya ada yang ada senarai nama ahli karyah saja dan memberikan sedikit sumbangan pada bulan Ramadan, itu dinamakan ahli karyah. Kedua, memakmurkan masjid bagi seorang mukmin penting kerana mengagungkan kehormatan Allah. Ya. Ketiga, ikhlas kepada Allah dalam semua perkara, perbuatan, tindakan. Sesuatu itu adalah perkara wajib. Jadi memperbetulkan tandas di sekitar kawasan masjid salah satu daripada tanggungjawab, ya, untuk orang awam, masyarakat. Ya, untuk orang berwuduk, qolah dibersihkan 2 bulan sekali. Ya, letak sedikit air garam, kemudian letak sedikit cucian, buang air yang lama, masukkan air yang baru. Itu, ya. Okey. Tujuan utama pembinaan masjid adalah mencari keredaan Allah, bukan kerana riak dan ingin dipuji oleh orang ramai dan diperdengarkan kepada orang lain. Itu tujuannya. Maka ayat yang seterusnya berkaitan orang musyrik yang dilarang masuk Masjidil Haram. Ni sekarang ni berlaku. Ya? Hampir nak dibenarkan orang kafir masuk. Ayatnya
Ya ayyuhallazina amanu innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidil haram ba'da amihim hadza wa in khiftum ailatan fasawfa yugnikumullahu min fadli in syaa'a innallaha alimun hakim. Qailul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir wala yuharrimuna ma harramallahu wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi minal ladzina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadi wa hum saghirun. Wahai orang-orang beriman, sesungguhnya kepercayaan orang kafir musyrik itu najis. Oleh itu janganlah mereka menghampiri Masjidil Haram sesudah tahun ini, dan jika kamu membimbangkan kepapaan, maka Allah akan memberi kekayaan kepada kamu dari limpah kurnia-Nya jika Dia kehendaki. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Perangilah orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan tidak beriman pada hari akhirat, dan mereka pula tidak mengarahkan apa yang telah diharamkan oleh Allah dan Rasulnya. Najis. Kepercayaan mereka menyembah selain Allah tu najis. Dimaksudkan secara umum pada ayat ini. Maka berlakunya wabak babi Afrika di Pulau Pinang dah menunjukkanlah ianya najis. Ia membawa mudarat. Buat apa kau nak pelihara babi lagi? Itu ceritanya. Atau satu lagi penyakit Japanese apatah tu, berkaitan dengan babi juga tu. Itu juga salah satu dari penyakit daripada punca babi juga. Dah orang berbangsa Cina suka makan babi, boleh dinyatakan aku tak suka makan babi. Ada saya jumpa orang Cina tak makan babi. Ada aku jumpa orang India pun tak makan benda tu. Letakkan pangkah saja pada babi tu. Malah nak membatalkan sesuatu, penyusuan seorang anak kepada ibu yang anaknya asyik nak menyusukan. Doanya apa? Sok sa tak sauta qata'tu anka kama qata'at lahmal khinzir. Aku putuskan hubungan susuan awak kepada ibumu. Itu. Baca ayat tu. Seperti menyalah haramnya daging khinzir. Betapa hinanya yang daging khinzir tu. Najisnya daging khinzir tu. Tak nyusulah lepas tu. Ada pesakit yang datang juga meminta supaya putuskan hubungan saya dengan anak saya. Bukan putuskan silaturahim. Dia menyusukan. Adiknya kat dalam perut tu nak menyusukan susuan itu pula. Bahagian dia dah 2 tahun. Kan bahagian dia. Baca ayat tu. Maka terbatallah keinginan anak tu untuk menyusui. Sebab di dalam perut tu dah ada bayi yang lain. Dah 2 tahun. Jadi betapa najisnya daging khinzir itu, maka letaklah dinyatakan dalam ayat ini bahawa dinyatakan innamal musyrikuna najasun. Sebab turun ayat ini ketika Nabi SAW memerintahkan Allah Allah SWT turunkan ayat ini untuk menjelaskan ketika Nabi memerintahkan Sayyidina Ali bin Abi Talib untuk membacakan awal surah Al-Bara'ah kepada orang musyrikin. Awal Bara'ah itu surah Taubah lah, tuan-tuan. Maka Sayyidina Ali ditugaskan untuk bacakan ayat itu kepada orang-orang musyrikin di sekitar Mekah ketika itu, untuk membatalkan perjanjian mereka untuk memberitahu bahawa Allah Ta'ala dan Rasulnya orang-orang berkata, wahai penduduk Mekah, kamu akan menghadapi pelbagai kesulitan, cabaran dan kehilangan alat transportasi. Kemudian turunlah innamal musyrikuna najasun. Sesungguhnya kepercayaan orang kafir musyrik itu najis.
Maka daripada sini dinyatakan bahawa najis itu membuang mudafnya dikatakan kerana mereka mempunyai sesuatu najis sebab di dalam dada mereka, iaitu kepercayaan salah dan menyekutukan Allah. Itu maknanya. Maknanya tak boleh mereka masuk Masjidil Haram. Tak boleh, tuan-tuan. Kerana itu. Ya. Jadi itu sahaja ketika ini yang perlu saya beri ceramah tentang memakmurkan masjid dan siapakah yang layak untuk memakmurkan masjid. Jadi tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, dah Allah Ta'ala letakkan haram pada sesuatu binatang, maka kita percayalah, ya, pengharaman itu membawa manfaat, dia tidak membawa mudarat. Sekarang mudarat ditunjukkan kepada orang daerah Pulau Pinang tu. Sekarang pula viral di Port Dickson. Kat Port Dickson Pulau Pinang, jauhnya ke Port Dickson kan. Tapi dulu punya ada kat situ. Masalah Japanese influenza tu, daripada penyakit binatang babi tu. Jadi diwariskan tempat tu jangan. Allah Ta'ala murka, tuan-tuan. Jadi janganlah sampai kita melakukan sesuatu yang membawa kemurkaan Allah. Begitu. Jadi takat ini saja ceramah saya di pagi subuh ini. Semoga bermanfaat pada tuan-tuan. Kita berdoa sebentar. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa najatan minan nar wa rafa'an 'inda hisab. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepada Kamu, ya Allah, kesihatan, berkekalan, keselamatan dan juga tiadanya musibah pada diri kami dan keluarga kami. Ya Allah, berikan kami keselamatan, berkekalan, jauhkan daripada wabak, penyakit, dan juga diberikan kesihatan sehingga kami boleh memakmurkan masjid ini dan surau di maksum ini. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.